Bila kita habis SPM, kita akan tertangga pilihan diploma pengurusan peladangan. Kaya mun kita habis matrik, adalah pilihan yang kita buka web UPU ya, kita akan nemu ijazah sarjana muda pengurusan peladangan. Jadi apa pengurusan peladangan tu? Selalu dari kami apply peladangan dulu lah, udah ada negatif talk, ada sangkaan negatif ni bila kita nak word peladangan. Apa sebenarnya pengurusan peladangan tu? Bila kita nyambung belajar ambil pengurusan peladangan, ke sini pergi kita. Jadi kami akan cerita kongsian sebagai seorang eksekutif dalam industri peladangan, spesifik dalam industri sawit. Kami mau sentuh kelebihan pertama lah. Nice. Mun pengurusan peladangan tu mostly pilihan untuk graduate lelaki yang akan apply untuk sawit, sebab kebanyakan peluang pekerjaan memang ada dalam industri sawit. Kita masih lagi memerlukan tenaga dalam industri sawit tu. Kita masih memerlukan orang untuk menguruskan industri sawit di negara tu. Namun perempuan biasanya mungkin yang akan apply untuk government sector, jabatan KOKO, kita ada jabatan pertanian, kita ada lembaga getah and so on yang berkaitan dengan agriculture lah. Jadi kami akan menjurus kepada pengurusan peladangan di bawah skop sawit. Apa kelebihan sebagai seorang yang bekerja dalam industri sawit tu? First of all yang kami suka nak sentuh, sebab kami tu orang bandar, jadi yang selalunya di bandar lah yang kami suka is the jam. Jadi bila dah kerja di ladang tu, nangsi akan nemu jam lagi lah. Sebab kurangnya kereta, kurangnya populasi yang bekerja di ladang tu, jadi jalannya cukup besar untuk semua orang. Kita asyik nemu jam, si perlu ada traffic light pun dalam tu. Jadi bila jauh di bandar, si ada jam, maka si adalah stres kita nak turun kerja ngadap jam setiap hari, which is to me ya adalah satu kelebihan lah. Kami asyik nemu benda ya, alhamdulillah lah. Yang kedua, bila jauh dari bandar tu, kita akan ada kurang peluang untuk shopping. Kebiasaannya ladang memang jauh dari bandar, jadi maksudnya jauhlah dari mall, jauhlah dari godaan di depan mata. Maksud kami bila di bandar, kita tak rasa nak beli baju tok, baju ya tertangga. Bila dah ada duit dalam poket, sudah fikir lagi tu terus. Jadi di keladang tu kita kurang lah dari segi godaan macamnya. The second thing yang kami suka bila kerja di ladang sawit tu is keperluan asasnya free. Benda tu I think semua private company dalam bidang sawit tu akan sediakan lah. Rumah, elektrik, air akan beri free. Di ladang tu dari segi 3 keperluan basic kata 100% free, ditanggung oleh company. Bersyukurlah, kami bersyukurlah. And yang ketiga yang bestnya, sebab kami itu orang bujang and berapa gila nak rajin, sebagai eksekutif lah kita akan diberi mat. Kita tunggah orang gaji lah kebiasaan. Nyalah tukang masak kita, nyalah tukang kemas rumah kita, nyalah tukang sesah baju kita, pun kita suruh hanya pola juga. Kaya yang keempat, kelebihan yang kami suka is masa kerja yang fleksibel. Bukan yang maksud kita boleh pilih bila-bila kita mau kerja. Si pun di ladang memang waktu kerjanya bermula waktu morning master. Ada company yang akan morning master 5.30 pagi. Macam company kami is 6 pagi. Jadi masa kerja kami sebenarnya start 6 pagi, tapi 6 pagi just untuk briefing aja. After 6 AM dah habis briefing, maybe dalam 20 minit kita balik rumah, pergi breakfast apa semua. Pasal barulah kita mau pergi office kah, mau pergi site kah, is your choice lah. Bergantung dengan keperluan kerja kita. Nak ni kita perlu agak dulu. Yang kelima, atau bukannya bukti juga kami nak dah kelebihan lah, tapi just untuk menyangkal sangkaan sahabat-sahabat ataupun kenalan yang bila di pada kerja ladang tu nya pun mindset is hilanglah segala yang kita waktu kita kecil dulu. Kita petang kita main bola kah, bersukan lah. Pasal ada jiran, kiri kanan apa semua, mindset dah hilang. Lalu tak imagine kita tak hidup berseorangan dengan pekerja-pekerja ladang yang jauh sekitar kita. Si suasananya still sama, masih ada perumahan, masih ada orang kita petang bersukan. Kita tunggahnya orang kampung lah, walaupun kita disuruh bekerja, kehidupannya still sebagai tamadun manusia ada juga kekurangan untuk dipertimbangkan oleh sahabat-sahabat yang mungkin berfikir nak kerja di ladang. Untuk kekurangan yang pertama, kita ngembak keluarga masuk ladang, diam di ladang, kita jauh dari keluarga lah. Macam kami kerja di darat, jadi nak pergi kucingnya ambil masa pakai darat, nak cepat pakai flight lah. Kekurangan kedua nak kami suka bila kerja ladang tu is jaringan phone lah, jaringan internet. Company ada
sedia wifi untuk kegunaan kami orang, sama ada untuk kerja ataupun personal. Tapi wifi ni kita sih dapat expect lah as fast as yang kita ada di bandar. Jadi ya, antara benda yang selalu nyakit hati, kadang-kadang kita tengah online pun jaringan boleh hilang out of nowhere, yang hilang tiba-tiba. Kami harap video tu memberi manfaat. Mungkin kita orang, mungkin ada bapak ke ataupun saudara-saudara kita orang, keluarga kita orang ataupun sahabat-sahabat kita orang kerja ladang, kita orang boleh share video tu dengan sidak. Jadi video tu mungkin kita boleh guna untuk explain dengan siapa-siapa yang memerlukan di masa akan datang. Terima kasih atas masa yang kita gunakan untuk menonton. Kami Nazigin, orang ladang. Thank you. Ilmu yang sentiasa perlu ditambah. Kita perlu cari lah, cari time kerja lah. Aduh.